Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Uh, selamat datang diucapkan kepada semua penonton YouTube Live Empower Answer Akademik Perak. Apa khabar semua yang dalam berada dalam live ini? Moga-moga berada dalam keadaan yang sihat sejahtera. Terlebih dahulu saya ingin uh, merakamkan jutaan terima kasih kepada Empower Answer Akademi Perak dan Yayasan Petronas atas mengajukan um, program kita pada malam ini. Bagi yang baru menonton uh, YouTube live pada malam ini, uh, kita ada secara langsung melalui uh, YouTube live dan fa uh, Facebook uh, empower uh, answer academic. Ah, uh, melalui Facebook dengan YouTube lah ada dua medium yang boleh anda gunakan untuk uh, menonton uh, program kita pada malam ini. Pada uh, pada malam ini insya-Allah kita akan uh, ada uh, sedikit program iaitu berkenaan uh, tutorial menghasilkan banner dan menyunting video yang mana kita ada menjemput khas yang mana boleh katakan mahir dan pakar dalam bidang uh, mengedit dan menyunting video melalui Canva. Okey. Um, sebelum tu saya memperkenalkan sedikit uh, kalau kita tak kenal siapa yang akan menjadi tamu uh, ataupun panel kita pada malam ini kalau orang cakap uh, tak kenal maka tak cintalah, lah. Ha, begitu. Baik. Ha, terlebih dulu saya mengenalkan moderator pada malam ini. Saya sendiri iaitu Muhammad Syazan bin Ayub. Merupakan guru bitara bagi uh, Empower Answer Akademik bagi daerah Mu'alib. Ha, terlebih dahulu saya ingin uh, menceritakan sebaik sedikit uh, berkenaan uh, biodata beliau. Okey nama yang diberi oleh uh, saudari ataupun uh, puan iaitu puan uh, Nordiana binti Ahmad merupakan penolong pengarah bahagian uh, pembangunan kurikulum Kementerian Pendidikan Malaysia. Ah uh, so kita dapat tengoklah uh, satu orang yang mana dapat orang cakap meluangkan masa uh, untuk memberikan sedikit ilmu kepada kita pada malam ini. Saya harap Uh, audience ataupun viewer-viewer yang berada dalam live ini dapat uh, sedikit mengambil input-input penting untuk dijadikan uh, orang cakap apa uh, pengetahuan bagaimana kita nak uh, handle Canva tu, macam mana kita nak menyunting banner tu kadang-kadang uh, kita tak tahu macam mana kita nak buat benda tu. Okay alright. Uh, beliau merupakan um, uh, penolong penolong pengarah uh, dekat dek bahagian pembangunan kurikulum dan mempunyai pengalaman mengajar selama 19 tahun. So lama lah. So ni boleh katakan cikgu yang berpengalaman lah. Dan uh, 2 tahun uh, berkhidmat di bahagian uh, pembangunan kurikulum KPM. Okay. Um, beliau beliau uh, berkhidmat uh, selama 2 tahun dalam um, bidang bahagian pembangunan kurikulum ni melalui uh, matematik dan sains uh, yang mana Uh, telah mengubah option daripada seorang guru menjadi seorang pegawai. Uh, so sama je guru dengan pegawai tapi yang kalau guru dulu kat sekolah yang ni duduk dekat kementerian. So saya haraplah uh, dengan uh, kedatangan uh, beliau ni anda tidak kawan cakap apa um, membiarkan ilmu itu pergi begitu sajalah. Aa, saya mengharapkan apa yang disampaikan oleh beliau anda semua boleh ambil saya sendiri pun boleh ambil ilmu tu untuk kita dapat semua ilmu untuk malam ni. Okey, untuk a sesi webinar malam ini kita ada tiga bahagian. Aa, so yang pertama bahagian macam mana? Yang pertama adalah prinsip aa, asas grafik a Canva itu sendiri untuk sesi yang pertama. So malam ni ada tiga sesi. So sesi yang kedua berkenaan macam mana kita nak custom banner tu, uh, so nanti uh, Puan Diana akan tunjuk kat kita macam mana kita nak custom benda tu Okey, yang ketiga kita ada demo so kita insyaAllah malam ni kita ada banyak uh, benda yang kita hands on dan kita boleh orang cakap apa boleh uh, orang cakap boleh tahu dengan lebih dekat lagi lah bukan sekadar tahu melalui uh, teori semata-mata alright So tanpa melengahkan masa, saya menjemput uh, Puan Nordiana binti Ahmad, uh, penolong pengarah pegawai pembangunan Kementerian Pendidikan Malaysia untuk menyampaikan uh, ataupun mengupas uh, berkenaan bagaimana kita nak masukkan uh, banner dan video. Sila kawan. Okay terima kasih. Uh, terima kasih diucapkan boleh dengar suara saya, Cik Sazwan. Uh, Ah uh, jelas okay. jelas. Assalamualaikum. Jelas ya? Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Uh, terima kasih diucapkan kepada ah uh, pihak Universiti uh, Pendidikan Sultan Uh, Idris kerana telah menjemput saya pada sesi webinar pada malam ini Pada malam ini saya akan menerangkan ataupun um, uh, membuat tutorial bagaimana cara untuk menghasilkan banner ataupun dalam bahasa Melayu kita panggil gegantung dan juga menyunting video uh, menggunakan aplikasi yang sangat berguna untuk uh, golongan pendidik iaitu aplikasi Canva Okey, izinkan saya share skrin saya Cik Sazuan, boleh nampak ya slide saya? Ya, boleh nampak. Jelas. Okey, okay, jelas eh. Okey, sebagai pengenalan, ini adalah merupakan tajuk webinar kita pada malam ini iaitu tutorial menghasilkan gegantung, iaitu banner dan juga bagaimana cara untuk menyunting video menggunakan aplikasi Canva. Saya Puan Nordiana binti Ahmad merupakan penolong pengarah di Unit Matematik dan Matematik Tambahan Sektor Sains dan Matematik Bahagian Pembangunan Kurikulum untuk yang uh, pernah mengenali saya, saya pernah bertugas di empat buah sekolah, uh, Iaitu yang pertama di uh, Sekolah Tinggi Keluang, uh, iaitu di kampung halaman saya sendiri. Uh, sekolah kedua iaitu di SMK Taman Kuchas Ampang pada tahun 2005. Saya berhijrah ke Selangor untuk tempoh masa yang sekejap iaitu setahun setengah Kemudian saya berpindah ke Johor Bahru dan bertugas di SMK Taman Bukit Indah Untuk tempoh setahun dan kemudian berpindah ke SMK Taman Desa Sekudai Sekolah paling lama saya berkhidmat iaitu selama 12 tahun Okey, berikut adalah uh, sedikit biodata mengenai diri saya. Saya merupakan pemegang ijazah sarjana muda sains serta pendidikan daripada Universiti Teknologi Malaysia, Skudai, Johor Bahru. Uh, saya merupakan option matematik dan juga kimia. Sekarang saya menjawab jawatan di uh, unit matematik dan matematik tambahan, a uh, BPK. Okey, seterusnya berikut uh, adalah akaun media sosial saya. Iaitu sebelum ni saya merupakan guru yang boleh kira aktif juga berblog dan juga menghasilkan YouTube. Uh, selepas saya bertugas di BBK, saya uh, aktif dalam grup Telegram saja. Um, memandangkan banyak uh, peluang yang saya boleh dapat Daripada kanva ni saya tak lepaskan peluang untuk berkongsi bersama rakan-rakan guru dan juga membuat tutorial ataupun membantu dari segi coaching and mentoring kepada guru-guru Berikut adalah sedikit pencapaian yang pernah saya capai selama saya bertugas sebagai seorang guru selama 19 tahun Alhamdulillah pada tahun uh, 2021 saya pun uh, saya telah um, mendapat jawatan di Bahagian Pembangunan Kurikulum uh, KPM dan berkhidmat bermula pada Januari 2021. Okey, uh, berbalik kita pada sesi webinar kita pada hari ini iaitu di mana pada malam ini selama tiga jam bersiaran kita akan ada sebanyak enam objektif iaitu yang pertama Uh, kita akan mengetahui uh, 10 prinsip asas reka bentuk grafik objektif kedua kita akan dapat uh, idea dengan melihat contoh-contoh gegantung yang pernah uh, dihasilkan oleh guru-guru di Malaysia uh, dan juga kita juga uh, akan mengetahui sedikit tips and trick bagaimana untuk menghasilkan banner tersebut dan juga bagaimana cara untuk menyunting video objektif keempat pula Uh, saya akan tunjukkan ataupun uh, memberi idea kepada guru-guru bagaimana cara untuk membuat uh, bahan bantu mengajar yang menarik menggunakan aplikasi Canva. Dan objektif kelima kita akan buat sesi hands on dan juga sesi soal jawab. Dan akhir sekali saya uh, berharap di akhir uh, sesi webinar kita pada malam ini kesemua guru yang menonton siaran ini akan dapat menghasilkan sendiri Banner dan juga menyunting video uh, Dengan mudah, cepat dan cantik uh, Encik Syazwan clear ya? suara saya Ya yeah, jelas baik. Alhamdulillah Okay saya mu uh, mulakan slot pertama Iaitu di mana sebelum kita uh, Mereka sesuatu uh, bahan grafik Kita mesti mengetahui prinsip asas reka bentuk grafik Uh, Encik uh, Syazan sekejap ya. Saya pause sekejap ya. Okay, baik. Okay. Okay. Saya maaf ya, ada gangguan sikit. Okey, saya sambung. Tadi kita dekat start pada slot yang pertama kita iaitu apakah prinsip asas reka bentuk grafik? Iaitu yang pertama, kita mesti tahu dulu apa itu grafik. Grafik ialah merupakan kombinasi gambar-gambar Uh, lambang simbol huruf dan juga angka yang uh, memberi uh, satu mesej tertentu untuk menyampaikan sesuatu maklumat uh, saya dapat sumber ini daripada daripada nota Dr Syahruddin okey berikut adalah 10 prinsip asas tersebut iaitu yang pertama konsisten yang kedua keboleh bacaan yang ketiga pemilihan warna yang sesuai yang keempat uh, ruang serta spacing uh, dan juga penggunaan teks yang sesuai yang kelima resolusi imej yang tinggi yang keenam uh, bagaimana kita perlu mengekalkan alignment yang ketujuh bagaimana kita uh, memilih jenis tulisan yang sesuai yang ke-8, mewujudkan hierarki visual. Yang ke-9, kita perlu menyemak tata bahasa ejaan dan tanda bacaan agar tidak mengandungi kesalahan. Dan yang terakhir, kita perlu ada ruang kosong iaitu white space. Sekejap ya. Okey, kita pergi pada uh, point yang pertama iaitu konsisten. Okey, apa yang dimaksudkan konsisten? Konsisten uh, uh, bermaksud kita perlu memilih jenis font yang konsisten untuk keseluruhan reka bentuk kita. Dan yang kedua, kita perlu memilih warna daripada uh, color palette uh, dan tidak boleh melebihi sebanyak lima warna. Eh. Kalau uh, kurang lebih baik, uh, tiga uh, itu okey, uh, lebih baik. Tak boleh lebih daripada lima dan juga kita perlu konsisten dari segi alignment dan juga susunan gambar dan juga grafik. Okey, saya bagi contoh dua gambar rajah di uh, di sini iaitu yang pertama menggunakan warna yang berbeza dan yang kedua menggunakan warna yang uh, sama iaitu yang ini yang dimasukkan konsisten eh. kita perlu memastikan bahawa reka bentuk kita sentiasa konsisten dari segi pemilihan warna. Okay, Poin seterusnya adalah dari segi uh, pemilihan uh, color palette iaitu yang saya sebutkan tadi. Yang terbaik adalah kita tidak uh, perlu banyak menggunakan warna hanya dua atau tiga warna sahaja. Okay, pemilihan warna juga tidak boleh lebih daripada lima dan juga kita perlu menggunakan jenis fon yang terdapat dalam kumpulan family yang sama. Eh, tiga saja tak boleh lebih eh. Okey, kita pergi pada poin yang kedua iaitu keboleh bacaan. Okey, saya ada berikan contoh rajah di sini di mana bahan grafik ini uh, menggunakan tiga jenis tulisan iaitu yang pertama Uh, agak mudah untuk dibaca Yang kedua dia punya warna Macam agak sukar untuk dibaca Dan yang ketiga Tulisan tu agak rapat Dan agak sukar untuk kita baca Jadi uh, pilihan uh, jenis tulisan Sangat mempengaruhi Mesej yang kita hendak sampaikan Dalam bahan grafik kita Jadi terutamanya banner eh. Banner adalah uh, Bahan yang kita hasilkan Untuk uh, tujuan mewar-warkan sesuatu program ataupun sesuatu majlis. Jadi kita perlu menggunakan jenis tulisan atau font yang bersesuaian dan mudah untuk dibaca. Okey, saya beralih kepada poin yang ketiga iaitu dari segi pemilihan warna. Pemilihan warna rakan-rakan boleh melihat Uh, psikologi warna dalam beberapa uh, YouTube yang saya sertakan dalam slide ini Nanti rakan-rakan uh, Saya akan kongsikan slide ini Nanti bersama dan kita akan Lihat di mana warna Ada memiliki psikologinya Yang tersendiri Kalau kita perasan Banyak uh, logo-logo Koprat yang terdapat Di serata dunia Menggunakan warna merah Kerana psikologi warna merah Menunjukkan strength iaitu power. Manakala uh, warna uh, untuk warna-warna uh, yang lain seperti warna uh, purple iaitu ungu kita uh, boleh lihat uh, dalam banyak barangan seperti barangan bayi dan juga produk kecantikan. Jadi kalau rakan-rakan untuk mengetahui uh, dengan lebih lanjut mengenai psikologi warna, rakan-rakan boleh menonton YouTube daripada Lindsay Marsh yang menceritakan tentang uh, psikologi warna ini. Ini sangat penting ya untuk kita uh, mengetahui warna apa yang kita perlu pilih dalam rekaan ataupun desain grafik kita. Okey, kalau kita lihat di sini uh, yang dikatakan colour palette. Eh. Colour color palette adalah biasanya kalau untuk uh, uh, sesuatu design, uh, kita mesti uh, ambil warna yang senada. Eh. Uh, kita boleh rujuk website-website uh, yang terdapat di internet dan juga uh, dicadangkan oleh Canva, aplikasi Canva itu sendiri. Tidak boleh lebih daripada lima warna untuk sesuatu design. Kalau dua hingga tiga adalah yang terbaik. Jelas ya? Okey. Manakala uh, berikut adalah dua jenis warna yang kita perlu, perlu tahu iaitu yang uh, sebelah kiri adalah warna warm colours dan sebelah kanan adalah cool colours. Jadi uh, kita kena tahu uh, message apa yang kita nak sampaikan dalam bahan grafik kita tu. Warna apa yang kita perlu pilih? Adakah warm colours ataupun cool colours? Seterusnya, uh, apakah yang, uh, apakah yang dikatakan warna harmoni? Eh? Warna harmoni ialah warna yang saling melengkapi. Eh? Jadi uh, kalau untuk uh, uh, secara lanjut, uh, kita boleh lihat daripada website canva.com ada menceritakan tentang color harmoni ini. Okey, rajah ini uh, saya dapat daripada uh, web Canva slash colors. Slash color palette generator ya, Ada banyak cadangan uh, Color palette yang terdapat Dalam Canva Kalau rakan-rakan suka warna pastel ia, ia terletak di bahagian atas Kalau rakan-rakan suka warna-warna corporate Rakan-rakan uh, boleh rujuk eh, Color palette yang disediakan oleh Aplikasi Canva ini sendiri eh, Untuk kita guna Dalam kita punya uh, design banner ataupun uh, Hasil grafik kita nanti Okay Syazwan ada tak ada masalah eh. Boleh boleh uh, jelas pemilihan warna ni. Okey okey. Okay. Okay. Sebab so, saya tak nampak skrin. Uh, okey. Kita okay. pada poin yang ketiga iaitu dari segi spacing eh. Saya akan tunjukkan nanti bagaimana uh, spacing yang uh, saya nyatakan di sini iaitu spacing grafik dan juga spacing teks. di mana design kita perlu menggunakan ruang atau spacing yang bersesuaian saya akan buat demo nanti ya. Uh, kalau kita lihat di sini apa yang saya paparkan di sini adalah yang pertama uh, dalam aplikasi Canva itu sendiri ada uh, ada slider untuk uh, kita membuat ruang antara huruf iaitu letter spacing. Manakala untuk uh, baris atau perkataan jarak dia kita boleh gerakkan slider ini ke kanan untuk menjarakkan antara satu baris dengan satu baris yang lain ha, sekejap lagi saya akan buat demonstrasi bersama rakan-rakan guru dan juga Encik Hazwan sendiri, sekejap lagi Okey, seterusnya uh, poin yang kelima adalah dari segi resolusi image apa yang dikatakan resolusi resolusi ini merupakan ialah kualiti gambar yang kita akan gunakan dalam bahan grafik ataupun banner kita Uh, kita uh, tak boleh ambil gambar dalam WhatsApp ya sebab uh, WhatsApp uh, aplikasi WhatsApp uh, dia mengecilkan resolusi gambar tersebut kalau kita nak hantar gambar dalam aplikasi WhatsApp pun ada caranya untuk uh, tidak mengurangkan resolusinya kita kena send as document itu sampinganlah sebagai tips okey dari segi pemilihan gambar dan juga image kita mesti pastikan bahawa gambar dan image kita uh, mempunyai resolusi yang tinggi iaitu gambar bersaiz tinggi iaitu P, uh, gambar berbentuk PNG ataupun uh, dalam uh, format TIFF, uh, TIFF, uh, RAW ataupun PSD. PSD ni uh, format Photoshop. Eh. Okey seterusnya ialah dari segi pemilihan image. Eh, image vektor sangat digalakkan dalam rekaan dan juga gambar-gambar uh, yang berformat PNG. Uh, di uh, website uh, saya boleh syorkan website yang uh, banyak gambar-gambar PNG yang diberikan secara percuma ialah uh, website seperti png3.com. <coughs> Kita pergi pada point yang keempat iaitu uh, mengenai alignment eh? Kalau kita tahu di uh, kita punya perisian Microsoft Word kita ada berapa syazwan, alignment. Kita nak soal moderator kita <laughs> Bagi ada uh, ada interaksi sikit Kita ada berapa abang, jenis abang. alignment dekat Microsoft Word Ada berapa jenis alignment Oh, soalan cepuk emas ni <laughs> Tiga kan left ha. alignment, center dengan juga justify. Itu yang dikatakan justify alignment. Yang, yang, bagi sama. Ha, yang, yang ha yeah. Kita kena memastikan bahawa alignment yang kita gunakan dalam design kita adalah konsisten. Itu saja. Kesian Syazwan kena soal. Eh. So, <laughs> saya, saya, nak ada interaksi lah antara apa moderator dengan tu lah. Uh, sebab saya tak saya tak nampak komen-komen rakan-rakan minta maaf eh. Nanti mungkin uh, moderator boleh bacakan untuk sesi Q&A nanti. Boleh. Okay. Uh, uh. Okey, untuk mengetahui uh, lebih lanjut mengenai alignment, rakan-rakan boleh uh, imbas kod QR yang saya berikan. Saya uh, buat nota ni, saya membuat rujukan dalam banyak uh, lama web eh, sebab saya pun sendiri selalu membuat Uh, design. Jadi saya juga mesti ada ilmu tentang design tu sendiri. Jadi kalau kita tak ada ilmu, uh, maka kita akan sesat, betul? <laughs> kita akan uh, buat design yang cacah merba ataupun serabut. Uh, tak cantik mata memandang. Okey. Seterusnya, saya pergi pada point kita yang ketujuh dan habis ni, dah nombor tujuh iaitu jenis tulisan. Eh? Kalau anda lihat di Canva ada berapa banyak jenis font? Banyak sangat. Tapi kita hanya boleh pilih tiga saja eh, dalam design kita. Ha, kita kena tetap pendirian. Kita mesti guna tiga saja dalam design kita. Dan juga kita kena memahami gaya tulisan atau font style. Eh, apa yang dikatakan font style sekejap lagi saya tunjukkan. Dan juga kita mesti tahu bahawa dalam uh, jenis tulisan itu Ada hierarki dia eh, Ada tulisan yang uh, kita perlu tonjolkan Untuk memastikan bahawa mesej yang kita hendak sampaikan Itu sampai kepada audien kita uh, Seterusnya, uh, kalau ki saya ada contoh di sini Iaitu ada dua uh, teks yang tertera pada skrin Iaitu yang pertama, menggunakan tiga jenis font. Manakala di sebelah kanan menggunakan berapa tu? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Enam jenis font. Jadi serabut betul. Jadi the less uh, apa prinsip untuk design adalah less font is better. Jadi font yang kita perlu pilih mestilah yang paling ringkas dan mudah dan untuk dibaca. Uh, berikut adalah contoh-contoh uh, uh, istilah yang kita perlu tahu juga sebelum kita membuat sesuatu rekaan iaitu apa yang dikatakan typeface. <coughs> Kalau rakan-rakan perasan di Canva, kita ada banyak jenis uh, tulisan iaitu yang pertama, regular, medium, bold. Apa beza tiga ni? Kalau tulisan tu kita bold kan bermakna tulisan tu kita nak nampakkan dia kontra. Jadi pemilihan tulisan ini sangat penting untuk message mana yang kita nak sampaikan message-message yang penting tu kita highlight kan highlightkan kepada audience agar message daripada banner tersebut sampai kepada audiennya. Boleh faham ya? Okay saya tunjukkan di sini ada tiga jenis type face yang ada. Uh, saya pun baru juga belajar ni masa uh, masa saya siapkan slide ni. Iaitu yang pertama serif. Kalau anda perasan, type serif ni dia ada hujung dia, ekor-ekor. Kalau anda perasan eh, uh, hujung dia ada ekor. Manakala jenis sans serif, uh, dia kurang ekor dia tu. Ada tapi tak banyak. Manakala jenis skrip, aa, skrip ni jenis tulisan cursive. Iaitu tulisan untuk hasil kreatif dan casual. Eh? Iaitu biasa kita buat signature lah guna tulisan jenis skrip. Manakala tulisan display ni, kebiasaannya dia lebih kepada santai. Untuk contoh macam hiburan dan sebagainya. Eh? Jadi jelas ya. Eh? Kalau untuk aa, sekolah rendah, ataupun uh, kita sebagai golongan pendidik kita uh, biasa guna sans serif ya sebab tulisan tu mudah untuk dibaca kalau uh, uh, serif uh, kita lebih kepada di uh, apa bahan bacaan eh contohnya buku-buku uh, menggunakan font jenis serif kalau saya salah uh, saya minta maaf eh <laughs> saya rasa uh, pemahaman saya itulah kita mesti menggunakan a uh, font yang mudah untuk dibaca Manakala apa yang dikatakan dengan font weight dan juga font style. Eh? Font weight dan font style. Ha, kerana kita tak perasan sebenarnya font ni ada banyak jenis. Eh? Macam kita beli baju. Baju ada banyak. Baju. Ada baju kita beli untuk tidur, beli untuk jalan, beli untuk uh, pergi majlis korporat. Begitu juga dengan jenis tulisan. Eh? Kita ada banyak jenis iaitu uh, jenis thin, uh, uh, light thin regular roman dan juga bold medium. Eh, jadi pemilihan tulisan juga penting dalam design eh. Uh, ni untuk mereka yang baru pertama kali tengok ni mesti apa benda Puan Diana cerita ni kan. Kalau anda akan nampak benda ni pada pemilihan font nanti eh, saya akan tunjuk dalam demo nanti. Okey ni saya dah cerita tadi, saya mungkin terulang eh, slide ni. Okay, oh saya saya klik tempat yang salah, minta maaf Okay Oh, gabungan uh, font eh, Kalau anda perasan Iklan-iklan uh, Dia menggabungkan lebih daripada satu font, betul tak? Jadi, kita perlu juga tahu font mana yang uh, sesuai pairingnya Okay eh? Maksudnya ada font yang kita tak boleh uh, apa Gabungkan bersama Macam contoh pasangan yang uh, Kita cari pasangan lah eh. Kalau kita ni jenis uh, Apa, pengemas Takkan kita nak cari pang, uh, pasangan yang uh, Apa uh, Buat sipar <laughs> Macam tu lah contohnya eh. Kita kena cari font yang sesuai Yang serasi bersama eh. Rujukan ini kita boleh uh, Rujuk pada uh, contoh uh, iklan-iklan uh, uh, ataupun di uh, apa contoh produk-produk makanan, produk-produk uh, kecantikan eh. Kalau anda nak lihat eh bagaimana font pairing ni. Okey, seterusnya apa yang dikatakan contrast? Contrast ialah di mana perkataan tu uh, kita tebalkan tulisan dia eh? iaitu font weight eh kita tebalkan tulisan dia. Kenapa kita tebalkan? Kenapa uh, dalam sesuatu design ada tulisan yang perlu kita bolkan? Kerana mesej itu adalah mesej penting untuk kita sampaikan kepada audien. Uh, jelas ya? Okey. Seterusnya kita pergi pada style. Eh? Letter style. Ada banyak jenis style di sini iaitu primary, secondary, tertiary. Ada yang tulisan yang halus je biasa untuk macam uh, remark dekat bahagian bawah ha biasa kalau kita perasan ek, uh, apa dalam sesuatu design tulisan di bahagian bawah tu adalah biasa tulisan yang uh, sifat dia kecil uh, simple ha? berbanding tulisan yang berada di sebelah atas untuk mengetahui lebih lanjut mengenai font rakan-rakan uh, uh, di luar sana Uh, boleh uh, mengimbas kod QR berikut eh? untuk mengetahui dengan lebih lanjut saya pun sebenarnya banyak juga belajar kan? sebab sebab kau webinar ni banyak juga saya belajar mengenai font ni menarik eh kita tak boleh sebarangan pilih okey dan yang kelapan apa yang dikatakan hierarki visual cisazah suara saya okey eh hierarki visual merupakan okay, Uh, uh, merupakan uh, uh, penyusunan kita punya teks atau pewarna eh, di mana uh, bahagian tu kita nak pastikan ia menarik uh, perhatian penonton yang melihat bahan grafik kita. Saya bagi contoh di sini eh. yang perkataan headline tu ada tiga uh, ada tiga cara yang ada ada yang serong, ada yang menegak, ada yang di tengah-tengah eh. Jadi kita kena pandailah ataupun kita kena menggunakan prinsip tiruvasi. Kita tengok uh, sesuatu banner, uh, biasanya banner-banner uh, contoh uh, majlis graduasi di universiti dihasilkan oleh mereka uh, grafik yang bertauliah. Jadi kita ambil idea daripada banner tersebut untuk kita gunakan di sekolah. Ha, itu nama yang saya selalu guna kaedah tiru basi kita tengok tengok bukan tengok saja kita tengok kita belajar ba, tulisan mana yang kita perlu tonjolkan eh itu yang dimaksudkan visual hierarchy eh hierarchy visual eh dan akhir sekali ya yang sangat penting sebagai seorang seorang guru dan seorang pendidik kita mesti Menggunakan tata bahasa, ejaan dan juga tanda bacaan yang betul Jangan guna short form Jangan guna font yang campur huruf besar huruf kecil Kan ada banyak jenis fancy font kan Kalau seorang guru jangan guna font tu Sebab ia dah salah dari segi tata bahasa Dan pastikan jangan ada kesalahan Maksudnya kena ada sebelum kita print sesuatu banner ataupun kita postkan sesuatu video, kita kena pastikan aa, jangan ada kesalahan eh, sebab kita membawa image seorang pendidik. Ah, dan kita dah sampai poin yang ke-10. Dah berapa minit ni? Encik Sazwan. Ah, kita sampai poin yang terakhir iaitu white space. Apa yang dikatakan white space? Eh? White space ialah Uh, istilah ni juga dipanggil sebagai breathing space. Apa yang dikatakan breathing space ni? Kenapa ruang ni kena bernafas? Eh, supaya rekaan kita tidak terlalu tidak nampak terlalu padat ataupun berserabut. Itu maksud dia. Kalau kita tengok sesuatu benda, kita pening. Kita rasa mata kita sakit. Apa benda ni yang dia nak sampaikan? Itu bermaksud Rekaan tersebut dibuat tanpa ada ilmu eh, Di mana dalam sesuatu design kita perlu Tinggalkan ruang kosong ha. Atau dengan kata lain eh, Ayat mudah dia Jangan serabut sangat <laughs> Betul tak Syazwan? Kalau tengok iklan-iklan uh, tu Jangan serabut, jangan banyak sangat benda Kena ada white space Tinggalkan sikit white space Sebagai contoh kat sini eh Uh, active white space dengan uh, passive white space. Yang dia katakan active white space adalah ruang kosong yang banyak. Passive maksudnya yang yang sedikit eh. Jadi dalam sesuatu design, biasa kita kita design yang sedap mata memandang, uh, white uh, design tu ada ruang kosong, tidak terlalu padat. Okey, ini ada tips tambahan eh. Tadi 10, sekarang uh, ada beberapa tips tambahan yang uh, saya uh, kumpulkan daripada bahan pembacaan saya. Uh, dalam uh, rekaan kita juga mesti ada uh, kita tekankan pen, uh, ni uh, konsep simetri yeah. Simetri. seterusnya uh, kita perlu design Sekejap ada orang batu. Okay, seterusnya uh, oh, Kat mana kita tadi? Uh, bersatu eh. Bersatu maksudnya unity eh. Di mana dalam uh, kita punya reka bentuk itu tadi hmm. mesti ada ada perkara-perkara yang kita nampak tak nampak pelik. Kalau kita lihat gambar B, apa yang pelik kat situ? Syazwan, apa yang pelik kat situ? <laughs> Cangkul kan? macam tak ada kaitan dengan gambar kita eh. Apa, dalam design kita jangan kita masukkan benda yang pelik-pelik lah maksudnya eh. Uh, itu maksudnya bersatu iaitu unity seterusnya uh, okay, yang ke-12 dan yang terakhir emphasis ataupun penekanan eh. di mana dalam design kita perlu ada uh, tonjolkan jenis tulisan bold Ataupun grafik yang kita highlight warnanya Okay Untuk uh, kali ini uh, Untuk sesi pembelajaran kendiri ini Sebenarnya rakan-rakan Boleh mempelajari dalam aplikasi Canva eh, Dengan menekan uh, QR Code berikut Okay Syazwan uh, Ada soalan ya Uh, tak ada uh, Tak ada lagi tu uh, Saya take two eh sekejap sini mai. Okey uh, kita nak okay, pada lepas ni kita pergi pada slot uh, demo. Okey baik. Not afraid, whether we rise or fall. Cause we will follow and fight for like tomorrow. We don't even need to rest. Cause, Cause the rest, rest is just the best. best. Imagine all our passion, man. You are mainly fans. Never too focused. Go for God. but as a plan, plan. I see the light. Okay, baiklah. Uh, kita Okay, kita sambung ya. <laughs> okay, baik. Kita, uh, baik. Uh, kita akan masuk pada sesi uh, demo sekejap lagi ya. Eh? Okay, okay jadi secara uh, uh, kesimpulan. Kena kamera. Oh, ya. Okay. Okay. Uh, kita akan pergi pada sesi demo Eh sekejap lagi ya. Sebelum kita buat demo, uh, saya buat summary ya dari banyak tadi 10 perkara. Jadi uh, sebelum kita buat satu design, ada empat benda ni ya sangat penting iaitu yang pertama tema, pemilihan gambar, kombinasi warna dan juga audience Eh. Ya. Saya buat kesimpulan. First kita kena ada draft lah iaitu kita nak buat banner tentang apa? Majlis santai ke majlis formal? Aa, dan juga kita perlu pilih gambar Gambar-gambar eh. yang beresolusi tinggi Masukkan dalam satu folder Aa, Seterusnya kita akan uh, Buat decision eh. Kita kena eh, ada banyak warna Kita perlu pilih tiga je Kita kena tetapkan uh, uh, Keputusan untuk design kita tu Kita guna tiga sahaja Dan juga uh, seterusnya uh, Siapa audien kita Guru, ibu bapa Ataupun murid Okey. Dalam Canva, uh, ni benda yang sangat menarik eh mengenai Canva. Uh, dalam Canva, kita boleh set show margin dan juga show print bleed dalam kita punya design. Apa ni? Uh, show print bleed. Uh, ini adalah sebenarnya uh, ruang di mana kita tak boleh uh, melangkau uh, ruang tersebut eh sebab kadang-kadang banner kita perlu uh, gantung dalam Uh, apa dalam bentuk pipe dan sebagainya maksudnya kita perlu tinggalkan basi dekat tepi tu eh maksudnya design kita mesti ada kawasan tertentu saja eh saya akan tunjukkan nanti bagaimana nak tetapkan show margin dan juga show print bleed ni seterusnya kita perlu tetapkan tema eh tema ni kita boleh guna keyword dalam Canva eh pemilihan warna jangan lebih dari empat warna kalau kurang lagi baik ah uh, design kita mesti balance kita mesti ada white space guna perkataan yang catchy dan juga ringkas dan tidak terlalu padat dan kita mesti tahu size dia uh, ini yang paling penting dalam Canva apa formula yang kita pakai Syazwan dalam Canva eh kita kita tak ada ukuran kaki dalam Canva Syazwan kalau untuk pengetahuan rakan-rakan uh, di luar uh, dalam Canva hanya ada Uh, empat jenis ukuran sahaja. Iaitu yang pertama inci, sentimeter, milimeter dan juga px. Eh. Uh, jadi biasa kita guna yang tiga ni lah yang senang. Eh. Inci, cm dan juga milimeter. Jadi Biasa kalau kita buat banner ataupun gegantung, kita guna ukuran kaki Jadi kita pakai formula ini eh, Macam nak uh, buat matematik sikit lah, kena ada buat kira-kira sikit Satu kaki bersamaan 12 inci Jadi uh, kita punya design tu kena tukar kepada inci eh, Jadi uh, uh, sebelum kita design, kita kena tahu ketetapan kita Nak, nak banner saiz berapa jadi kita kena darabkan dengan 12 inci. Okey. ini saya dah cerita tadi. Oh saya salah tekan, sorry. Okey, jom kita pergi pada sesi sebelum demo kita tengok contoh-contoh banner yang pernah rakan-rakan guru hasilkan eh. Ni kawan-kawan saya ni a sharekan contoh. Eh. Kalau rakan-rakan nak banner persaraan Uh, ini contoh banner persaraan. Uh, rakan guru saya ini iaitu Cikgu Harian Shah bin Tupan, SIC Plus PPD Johor Baru menggunakan saiz actual dalam ukuran sentimeter. Dia buat uh, dia buat banting ataupun banner berukuran 60 x 180 cm. Ini pula uh, banner uh, Berukuran 211 darab 82 cm uh, Guru ni menggunakan ukuran cm eh? Boleh juga kita guna ukuran cm Tak ada masalah uh, Kalau rakan-rakan nak file uh, banner ini Rakan-rakan boleh imbas kod QR berikut Seterusnya Banner yang dikongsikan oleh Cikgu Mimi Nur Ashikin Uh, oh, minta maaf eh. Saya tersilap binti sepatutnya tu. Sekejap eh. Binti bukan bin. Saya betulkan Okay. Uh, rakan guru kita ini kongsikan uh, gegantung ataupun bannernya di grup uh, Facebook Uh, Teachers Collection eh, di mana banner dia menerangkan tentang infografik mengenai analisis pentaksiran akhir tahun. Menarik kan banner dia? Huh? Uh, colorful. Huh? Uh, ukuran banner dia 800 darab 2000 px. Jadi kita boleh guna uh, ukuran ni untuk buat design seperti ni ataupun rakan-rakan boleh imbas QR code berikut. Uh, ini pula dikongsikan oleh cikgu Teh Hamizah Syazana rakan saya daripada Keluang iaitu guru bahasa Inggeris uh, dia sangat aktif menggunakan banner di sekolah eh uh, kalau kita lihat di sini uh, uh, apa dia gunakan template komik ini pula sudut info Papan kenyataan di sekolah cikgu Teh Hamizah eh di mana pada sudut ini Uh, info papa kenyataan tu ditampal. Ini pula uh, sudut uh, kejayaan murid iaitu wall of fame. Ini uh, ni kita nak tengok sebab kita nak dapat idea. Kita nak buat banner yang macam mana. Ini pula banner uh, Cikgu Teh uh, untuk guru ikon sekolah. Uh, ini pula banner yang dihasilkan oleh Cikgu Teh dan juga guru-guru di Sekolah Kebangsaan Tunku Mahmud II Keluang Johor untuk hiasan kelas eh, di pintu-pintu kelas. Eh. Sangat menarik eh, sekolah ni penuh dengan hiasan banner. Semua guru dia buat sendiri banner-banner ni ataupun banting ni. Eh? Tak perlu nak upah orang. Buat sendiri menggunakan Canva. Ini pula Uh, banner ataupun banting untuk perasmian program sekolah di uh, sekolah Cikgu Teh uh, menarik ya, kita boleh ambil gambar guna kaedah tiruvasi untuk kita buat banner nanti ini pula poster hebahan eh. guru, uh, Cikgu Teh merupakan guru disiplin di uh, sekolahnya uh, dia menggunakan poster di dalam Canva untuk membuat hebahan ini pula uh, uh, banner yang digantung pada sudut dan juga laluan kaki lima di sekolah beliau. Uh, ini pula uh, banner untuk uh, sambutan hari kanak-kanak sedunia. Uh, guru seterusnya yang turut berkongsi hasil-hasil uh, banner iaitu rakan baik saya daripada SK Sungai Gelugor Pulau Pinang iaitu Ustaz Muhammad Fauzi bin Hashim. Uh, beliau ada kepakaran menggunakan Photoshop Tapi sekarang dah beralih kepada Canva eh? Sebab lagi mudah katanya eh? menggunakan Canva uh, Tapi cikgu ni pakar Photoshop sebenarnya Tapi dia pun dah beralih kepada Canva Sebab Canva sangat memudahkan Seterusnya uh, Saya tunjukkan contoh-contoh desain beliau Kita boleh uh, tengok dan juga menggunakan kaedah tiruasi cantik dan ada uh, tulisan yang dikontraskan message yang uh, jenis font yang digunakan tak lebih tiga eh? kalau kita tengok Ustaz Fauzi ni dia memang menggunakan prinsip-prinsip yang telah saya terangkan tadi eh font tak boleh lebih tiga warna pun tak boleh lebih tiga dari segi susunan alignment dia guna left alignment eh, untuk design ni kita tengok ah ha, ni contoh lagi okey dan lagi ini benda benda yang beliau hasilkan eh ustaz Muhammad Fauzi sekarang beliau berada di uh, Mekah kerana menunaikan umrah sempat beliau kongsikan eh untuk uh, kita semua benda-benda yang pernah beliau hasilkan ini pula perkongsian daripada guru kreatif iaitu cikgu Hamzah bin Ali daripada SMK Taman Universiti Uh, beliau merupakan uh, guru di yang sangat kreatif eh di mana banner beliau pun sangat cantik eh? kita boleh guna idea dia dan nanti kita akan buat sekejap lagi ini pula banner untuk program Carnival keusahawanan okey dah tengok contoh apa kata kita buat banner pula lepas ni okey Chazwan Okay, jadi uh, sebelum kita mula buat banner, pertama rakan-rakan uh, buka aplikasi Canva, rakan-rakan klik pada bahagian ni eh, create a design, bawah ni ada simbol tambah, Syazan boleh nampak eh Eh uh, Syazwan. Si Syazwan okey tak? <silence> boleh nampak ya? <silence> tak ada de tak dengar orang kat sini. Saya teruskan ya, boleh ya? Boleh ke tak boleh ni? Okay saya teruskan Okay Saya kat mana tadi? Okay kita nak buat banner Kita kena ada uh, uh, Apa kertas syonteng lah Untuk kita buat banner Eh Untuk pengetahuan semua Di Canva Maksimum kita boleh buat banner Enam darab tiga kaki Enam kaki darab tiga kaki eh? Jadi Ha, uh, jadi kalau dalam matematik, 6, satu kaki 12 inci. Jadi 6 kena darab dengan 12. Jadi ukuran, kita buat ukuran maksimum iaitu 6 darab 12 kita dapat 72 inci. Uh, manakala Uh, maksimum dia tiga kaki tadi eh. Tiga darab dua belas. So kita akan dapat tiga puluh enam inci. Ini size maksimum yang kita boleh buat dalam Canva eh. Jadi bahagian ni kita tukar kepada inci. Oh sorry. Uh, kita sekali lagi type tadi tujuh puluh dua inci darab tiga puluh enam. Jadi banner yang kita hasilkan ni merupakan banner bersize maksimum di dalam Canva. Iaitu banner enam kaki darab tiga kaki. Enam kali tiga. Jadi ukuran dia kita tukar kepada inci. Tujuh puluh dua darab tujuh puluh dua inci darab tiga puluh enam inci. Okey. Tadi saya ada sebut pasal margin betul eh. Jadi kita nak tetapkan margin, kita buka file, kita klik pada file di sebelah kiri ni rakan-rakan nampak file show margin. Then, klik lagi sekali file, show print bleed. Ha, jadi kita dah ada, uh, kalau saya besarkan, lagi sekali sedikit. file, Akan show kan uh, uh, so I, um, ah, Jadi kita dah point. ada uh, yeah. Kalau saya uh, besarkan uh, uh, uh and Untuk Mereka tak nampak slide Sebab slide tak di present Oh ya ke? Dari okay. tadi tak nampak eh? ah uh, dak tadi sekejap tadi tak nampak. Yang eh, tadi nampak dah. Okey, ya ke. Ke saya ingat yang dari tadi. Okey, tak maaf ya. Uh, ah, lang saya mencelah ni, kau ampun. Ha ah. ada soalan okay. daripada um viewer daripada Facebook lah. Ah uh, dia tanya okay, macam mana lah uh, ni? boleh tak Puan share bagaimana nak gunakan tulisan jawi dalam Kayumba. Alamak, tulisan jawi saya tak ada kepakaran, minta maaf boleh katanya tapi saya tak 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 tahu tak mahir. Ha, minta maaf eh cikgu Fat Norfazila Fazila saya tak dapat nak menjawab. Senjawi. Okay. Mungkin kena Haji import pun. Ada. ada, ada, ada ini, lain soalan? Ada. <laughs> uh, apa dia? Saya ada saya dah disimpan juga alat alam tu saya baca. Uh, ]kan boleh boleh itu. boleh tanya sebelum uh, saya buat ni hands on. Uh, Okey macam uh, dalam soalan ni dia macam apa daripada viewer, daripada ni lah daripada kita punya mm -hmm. platform ni dia tanya apakah elemen mm -hmm. yang kita gunakan masa edit ban, banner dan banting, selalunya banner atau banting akan ada logo jadi soalan dia kepentingan logo tu perlu besarkan ataupun hanya jelaskan tapi tak perlu besar oh okey berkenaan logo ni cikgu kena pastikan, contoh cikgu guna lencana sekolah lencana sekolah Cikgu kena pastikan a uh, saiz untuk lencana sekolah cikgu bersaiz resolusi tinggi iaitu dalam bentuk PNG. Uh, jangan cikgu ambil uh, logo sekolah dekat internet je, pixel dia dah pecah. Eh kalau dekat internet tu pixel dia dah lari. Jadi cikgu mesti menggunakan logo yang uh, dalam format resolusi tinggi. Eh, pastikan uh, uh, kita boleh retrace balik eh, logo sekolah kita. Kita carilah designer-designer dari uh, kalangan rakan-rakan guru juga yang membuat khidmat uh, trace balik logo tu. Kadang-kadang eh. ada sekolah yang tak ada logo dalam bentuk photoshop ataupun logo yang berpiksel tinggi ni. Uh, jadi kena ada effort untuk Uh, jadikan logo tu sebagai uh, file beresolusi tinggi. Kalau tak kita punya design tak cantik eh Cik Sazwan. Ah, okay, uh, je okay, lah nasihat saya. Uh, tak okay. boleh ambil logo sebarangan lah. Di internet uh, tu pecah. Jadi uh, hasil logo tu tak cantik. Blur uh, nanti. Okey okay saya harap saya <laughs> menjawab ya soalan. Tu, uh, dapat tengok lah apa yang disampaikan. Uh, Uh, untuk uh -huh. puan uh, nanti kalau yeah. untuk apa -apa, puan boleh tengok kat private chat. Okay, uh, boleh. Private chat yang belah kanan tu. Uh, uh -huh. okay. Okay. Uh, okay. Dan sekarang ni viewer tak nampak oh, slide. Okey, so eh. uh, okay. Uh, Belum share saya screen. Okay. saya <laughs> baca, Banyak. baca ni lah sebab saya ada kat backstage lah. Eh. Uh, okay, okay. okay dari okay. start dari mana tak ada share screen tu? Uh, sang, Soan, Contoh uh, tadi ke? Uh, uh, puan boleh present screen, uh, tunjuk balik slide tu, saya tunjuk balik kat mana. Okay. Uh, uh, tadi kat sini. Lepas je uh, yang ni uh, terus masuk yang tu dia orang tak dapat. Oh slide. tak nampak eh. Okay so uh, tak ada benda lah yang ni contoh-contoh dapat tengok eh. Uh, ini je lah dia punya uh, intro dia nak, nak, nak buat sesi hands on. Ya yeah, betul. betul. Ah uh, ah. Uh. Uh, ni dah masuk slot lain ni. Kejap lagi video-video nanti sabar ya. Yeah. <laughs> <Okay. laughs> kita nak okey tadi eh, saya ulanglah eh. Okey, semulalah. Saya tutup balik, saya buat baru. Okey. Sekarang nampak eh skrin saya? Ah uh, nampak okay, nampak. kita okey. Untuk uh, pengguna pertama aplikasi Canva first time, ikutkan sebenarnya saya pun first time buat banner from scratch ni eh. Saya nak buat webinar ni saya selalu ambil orang punya je. Kawan-kawan share tu kita ambil tapi bila nak buat webinar ni saya pun belajar macam mana nak buat. Ingat eh dia punya prinsip ukuran untuk banner maksimum di dalam Canva ialah enam kaki darab tiga kaki. Enam kali tiga. Jadi ukuran kaki tadi kita kena tukar kepada inci. Eh. Jadi kita pergi pada custom size. Tadi saya kata enam kan? Enam kaki kali tiga kaki maksimum. Boleh pergi tapi in, kita kena darab dua belas. Enam darab dua belas kita akan dapat tujuh puluh dua. Kena pakai matematik sikit lah kat sini. Tiga darab dua belas kita akan dapat tiga puluh enam. Ukuran ni kita tukar. Inci. Kemudian kita tekan create Uh, new design. Okey. Sekarang uh, dekat bahagian atas ni kita boleh tulis tajuk kita iaitu tajuk banner kita eh? banner contoh banner contoh um, apa larian merentas desa. Ni saya uh, kita akan buat uh, contoh banner banner larian merentas desa. Eh? Okay, saya letak tajuk kat sini. Tadi ukuran dia berapa tadi? Uh, enam uh, uh, kaki darab tiga kaki. Eh? Ni maksimum, Size maksimum tadi. Jadi saya ulang balik untuk mana yang tak dapat. Kalau untuk banner enam darab enam kaki darab tiga kaki, saiz dia dalam inci adalah tujuh puluh dua darab tiga puluh enam inci. Kat sini mesti tujuh dua sini mesti 36 enam. Eh? so kita dah dapat ni size dia kemudian kita pergi dekat file kita buka show margin eh? kalau saya uh, kalau uh, sebelum ni tak ada kosong tak ada panduan eh? susah kita nak design kalau kita nak design kita mesti ada uh, uh, margin untuk panduan kita klik file klik show margin klik lagi sekali file show print bleed maksudnya dekat luar kotak yang kecil ni kalau saya besarkan nampak tak kita tak boleh buat design kat luar ni jangan sampai terkeluar daripada frame ni eh design kita hanya kotak yang dalam ni uh, ini kita panggil istilah dia danger zone danger zone maksudnya kita tak boleh terkeluar daripada uh, garis-garis santulah eh Okay, jadi kalau nak buat design, mesti kita ada a background belakang kan? Okay. Dek, uh, dekat sini, Canva ada bagi banyak. Contoh-contoh, template. Eh? Template ni. Eh? Jadi saya pilih je lah mana-mana yang saya berkenan. Okay, saya pilih design ni. Okay sekarang kita nak buat larian meretas desa kan. Okey ni ni uh, apa template ni asalnya saya ambil contoh ni uh, kita akan masuk gambar perasmi. Selalunya kita akan masuk gambar perasmi. Jadi saya uh, saya tak ada gambar perasmi. Saya ambil daripada elemen kat sini eh. Saya ambil businessman eh. Saya saya ambil uh, saya ambil contoh orang lah yang ada dekat Canva ni. Ha, saya ambil contoh gambar orang ni lah yang akan jadi perasmi nanti. Okey. Trik kat sini, eh, kalau anda adalah pemegang Canva Education, eh, kita boleh crop gambar ni dan juga hilangkan background dia. Tengok saya buat macam mana saya cropkan gambar ni. Ha, sebagai contoh ni gambar perasmi. Saya klik dekat gambar ni. Saya dah crop, klik done. Klik edit image. Saya klik background remover. Eh, sekejap lagi ada magic eh kat sini Chazwan. Background ni akan hilang. Internet saya okey tak ni? Sekejap. Lama ya. Oh, internet saya slow. Sekejap eh, kenapa tak boleh? Oh, ah, boleh. Oh, lambat sikit. Okay, tengok. Tadi ada background. Sekarang tak ada background. So, saya dah dapat gambar perasmi tanpa background. Eh, tak payah guna perisian lain. Kita pakai Canva je. Ha, klik, klik pada gambar. Ingat tadi cara dia macam mana? Klik gambar. Klik edit image. Klik background. Remover. Gambar ni kita boleh tukar posisi dia eh tengok eh saya buat saya klik flip flip horizontal dia menghadap tempat lain eh jadi saya nak letak gambar tu sebelah sini siapa tak nampak tadi saya ulang ah ni saya kecilkanlah dia agak mengganggu saya buang tulisan ni eh gambar ni menghadap ke sebelah kanan saya tak nak menghadap sebelah kanan saya nak tukar dia menghadap sebelah kiri saya klik flip kalau saya buat flip Vertical dia akan terbalik ha, Jadi itu dah salah lah eh? Dekat Canva kita boleh Ubah dia punya uh, Sudut pandang dia Flip horizontally jadi saya letak Dia dekat sini. Eh, dekat Canva Juga gambar ni boleh Kita buat arahan macam kita Buat dekat powerpoint eh? ha, Kita boleh send to Back. Eh? Macam mana cara Dia right click send to Back Ha dia dah tersorok kat belakang. Tapi uh, biasa kita letak kat luar lah. Eh. Jadi biasa kalau buat banner kita ada logo-logo masa, lokasi dan juga apa kalau tu uh, tu tarikh. Eh. Kita cari dekat elemen, cari kalender, logo kalender. Okay. Uh kita letak dekat sini. Ini kita boleh adjust eh a uh, susun-susun ni. Eh? Okey, saya letak je dulu. Nanti kita kita arrange macam mana tengok. Okey. Nah, uh, logo ni kita buang Ni nanti kita letak tarikh. Biasa ada akan ada masa. Masa kita klik element, kita letak clock ha? masa kita pakai elemen gambar jam ha? Kau. cari gambar yang cantik lah ha, dekat Canva ni anda type je apa yang anda nak cari ha? kat sini See all ni ada banyak jenis uh, jam kat sini eh saya nak pilih yang ni okey saya letak kat sini Uh, dan kita uh, nak letak lokasi, eh, location. Eh, biasa dah kalau logo lokasi tu, biasa kita pakai yang ni lah. Okay. Dah ada cukup dah tiga. Okay, trik kat sini saya nak ajar macam mana nak susun bagi sama rata. Okay, rakan-rakan klik uh, dekat uh, apa keyboard shift. Klik shift. Klik daripada tiga ikon ni nampak tak gambar tu dia dah bersusun klik position rakan-rakan uh, boleh pilih nak dia susun macam mana vertically horizontally so saya nak vertically uh, jadi dia dah susun cantik satu baris eh kalau dia terlalu besar kecilkanlah sikit position ni kita boleh uh, arrange gambar uh, apa kita punya image dalam Canva ni dalam aa uh, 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 maksudnya satu barislah aa uh, position dia sama satu baris. Okey, saya buanglah logo ni. Biasa kalau merentas desa akan ada gambar orang lari, eh? Kita cari dekat elemen logo running. Ada banyak gambar kat sini. Aa, saya saya scroll ke bawah ni ada banyak gambar tentang orang yang berlari merentas desa ah saya macam nak ambil gambar yang ni lah untuk saya letak dekat saya punya banner ni saya tarik bagi besar okey sekarang uh, gambar ni ada gambar perempuan ni tak sesuai kan untuk uh, sekolah uh, kita kan sebagai cikgu macam seksi sikit gambar ni so kita blur oleh blur kan ke dia. eh kita ubah gambar ni punya transparency tengok kat sini transparency klik kita boleh uh, kurangkan warna dia uh, kemudian kita tambah lagi gambar gambar ni gambar yang lain untuk kita layerkan atas perempuan yang agak uh, tadi tak kita tak nak gambar orang tu kita layer kat atas dia jadi dah tertutup ah uh, so dah selamat dah design kita Okey eh, sampai sini boleh tangkap tak? <laughs> Okey. Kemudian biasa kalau uh, banner merentas desa saya uh, saya kecikkan. Okey, banner merentas desa tak tak menarik kalau tak ada logo sekolah kan. Okey, kita masukkan logo sekolah. Ha, dengan TS25 logo sekolah. Okey, kita masukkan. Okey, tips dia kalau nak kecikkan gambar mesti bucu eh, bucu tarik. Bucu tarik. Bucu tarik eh. Kita main pada jangan kita tarik macam ni. Salah. Eh, kita tarik uh, kita teknik untuk a uh, besarkan gambar ambil bucu pen, penjuru eh. Kita tarik besar kecikkan. Kemudian drag drop eh letak kat tempat yang kita nak letak. Okey, tadi saya dah ajar ada danger zone eh, tapi kalau rakan-rakan uh, perasan saya punya kesilapan design ni. Kalau ada yang perasan tak design saya ni ada silap. Saya dah buat terkeluar daripada danger zone. Eh? Ha, jadi saya kena masukkan dia dalam zone selamat. Zone selamat iaitu uh, saya tunjukkan pada rakan-rakan nampak tak garis putus-putus halus ni gambar tu mesti berada di dalam zon selamat tu. Eh, jadi kita resize balik dan uh, masa ni ikut masa ni kena ikut kreativiti lah rakan-rakan untuk susun uh, apa? rearrangement kan gambar ni. Okey, kalau gambar tu terlindung, a uh, alih-alihkan dia. Ini ha, kena memerlukan kesabaran dan juga kena try and error. Eh. Saya pun bukanlah pakar sangat tapi saya suka mencuba. Eh. Kena try and error. Okay, jadi logo ni terlalu besar, kita kecilkan. Biasanya kita uh, jangan terkeluar danger zone. Kita letak atas. Okay. Logo sekolah ni nak letak Okey gambar perasmian ni macam terlalu besar pada saya Saya kecilkan dia Haa kat sini kena ikut apa Macam kita kena pandailah tengok uh, komposisi gambar tu ha, susun Biasa logo dekat bucu kan Dan logo TS25 eh Tarik letak kat bucu Okey Okey saya nak ajar tentang efek tulisan eh kalau rakan-rakan lihat di sini Ada tulisan eh Kita boleh ubah efek dia eh Iaitu di mana kita boleh letak background belakang Warna eh kita tekan yang bawah ni Background Warna ni kita boleh ubah Warna Lepas tu kita boleh juga Kita dah ubah warna Contoh eh ni saya bagi contoh Kita boleh edit Sekejap eh. Saya klik lagi sekali gambar. Efek. Kita boleh main-main dekat dia punya kesel ni. Slider ni Kita kita uh, uh, outer outer line tu kita boleh ubah-ubah. Kalau kalau suka lah eh. Ini kena cuba-cubalah. Uh, main slider ni. Uh, gerakkan slider ni. Ke kiri atau ke kanan. Uh, bagi ke bagi line tu ada atau tidak Kalau tak suka jangan risau Button undo ada kat atas ni eh Kalau tersalah edit tekan undo Ni redo Undo redo Okay saya Tak, tak naklah ada border-border tu Saya nak buat ada macam uh, Shadow kat belakang eh, Kalau orang-orang akan tengok eh saya Tarik slider ni Tulisan tu dah macam cantik eh Ada shadow dekat belakang dia Ha, shadow tu nak boleh ubah warna pun boleh Ada shadow warna Kita ubah warna shadow tu Kena cari warna yang Kontras lah Shadow tu biar warna yang uh, Berlawanan daripada uh, Kalau hijau matching dengan purple kan hmm. Ataupun kuning Dekat uh, Canva ada tanda tambah ni. Ada banyak lagi warna eh. Boleh pilih mana-mana warna yang rakan-rakan suka. Klik tanda tambah ni. Pilih warna apa yang kita nak. Ha, contoh kalau kita nak pakai purple dia ada purple terang. Kat sini ada purple terang. ni purple cair. Kita main-main dekat sini eh. Elemen warna. Kita boleh juga jadikan uh, tulisan tu ada line dekat tu. Splice eh. Kita klik splice. Uh, jadi untuk efek pada font tu rakan-rakan boleh try and error lah guna mana-mana yang rakan-rakan rasa nak nak guna untuk uh, banner ni ya okey saya letak tajuk okey saya letak tajuk larian merentas desa Oh mana A dia pula. Ha. Ah, dan kena diingatkan eh, untuk buat design dalam Canva, kita kena make sure kita punya internet, kita stable. Eh. Kalau tak design kita nanti tak dapat disimpan ataupun disave. Eh. Kalau kita punya internet tak stable. Sebab hari ni macam cuaca tak berapa elok. So macam line saya pun ni macam hmm, dia, dia, dia tak nak betul tak nak pergi ni. Okey, saya okey dah boleh. Okey. Tadi saya ada uh, guna istilah uh, contrast kontras eh. So maksudnya kat sini rakan-rakan tengok eh button kat sini teks ni boleh pilih. Boleh tambah font lagi. Teks, pilih add uh, a heading letak nama sekolah. Contoh add sekolah ABC. Johor. contoh eh. Okay. jenis font okey tadi saya kata dalam saya punya slide font tak boleh melebihi 3 eh so sekarang kita ada font tebal kita ada font jenis nipis so kita kena cari font yang font yang sesuai eh dan untuk trik dia kat sini spacing eh ini yang saya a eh, yang saya sebut tadi dalam slide eh spacing letter spacing kalau saya ubah letter spacing ni jarak tulisan tu berubah line spacing tu uh, kalau macam contoh eh uh, saya larian merentah desa ni line dia ni saya boleh jarakkan eh nampak tak dia ada perubahan kat sini Rakan-rakan main apa, maksudnya Try and error guna part, -part ni lah Untuk uh, cantikkan design Kalau, oh lama, dia teka bawah Jangan risau, tarik ni bagi panjang Eh Okay, susun Bagi shadow lah effect letak shadow sikit Bagi shadow tu tebal Sikit, jadi Cantik Okay Boleh dapat tak, rakan-rakan <laughs> Saya laju sangat Kat sini kena maya, macam uh, Apa kena kreatif lah eh. Nak senang Right click copy Sebab so, kita nak pakai tulisan yang sama kan Paste uh, Biasa malam tadi sepagi kan 7.30 pagi uh, Tempat mestilah padang kan Okay right click Paste Tak padang Okay Nampak tak kita dah nak siap dah kita punya logo ni Eh kita punya banner ni Logo pula salah sebut SK SK ABC Johor Allah saya salah pakai phone SK ABC Johor Kalau uh, Nak tebalkan tulisan ni uh, Highlight dia macam Word juga kena di highlightkan Klik bol, boleh tukar tulisan ni. Jangan risau. Boleh tukar font ni. Ha, uh, klik ni. Um, tarikh uh, contoh uh, 1 Januari 2023 contoh eh. Okay. Uh, biasa kalau tulis kat sini dia biasa pakai tulisan bulan. Uh, ha, contoh macam tu eh. Biasa ada hari kan selalu. Contoh lah eh, saya letak je lah ahad eh Saya tak tengok kalender ni, saya agak-agak je Okay Okay dah, kalau rakan-rakan nak tambah elemen lain uh, Apa eh, yang kalau larian merentah desa Medal lah kan, medal eh? Klik medal Cari mana medal yang kita nak letak Larian merentah desa, medal mana yang elok Hmm. Nak bagi apa dia macam kat mana eh? Hmm, macam tak cantik pula letak medal tu je eh. Ah, yang ni kena kreatif lah. Oh sorry. Undo. Kalau tersalah jangan risau eh. Boleh undo. Okay dah siap kita punya. Kalau nak preview, uh, kalau rakan-rakan nak tunjuk pengetua design yang kita buat, okay ke tak? Nak tunjuk pengetua, tak payah download eh rakan-rakan jangan download. Eh, boleh share link saja. Eh, klik share, view link. Bagi link ni pada pengetua penolong kanan curriculum untuk semak kita punya design. Uh, kalau dia suruh ubah, kita ubahlah. Tak payah download. Okey tak Cik Shazwan? Sampai situ okey ya. Eh. yang lain? Banyak info tips trik. Okey, okey. Ah, nampak macam okey tu, saya sambung lagi. Okey. Part paling utama macam mana kita nak download banner ni? Ah. saya buat design ni simple-simple. Kalau rakan-rakan ah, yang lagi kreatif bolehlah buat lagi cantik-cantik daripada saya. Saya nak tunjuk demo macam mana dia jadinya Okay, kita tengok demo. Okay. Ha, lebih kurang macam itulah lah design kita. Ingat eh tadi prinsip yang saya ajar tadi, prinsip asas design. Font tak boleh ber lebih berapa tadi? Tiga kan? Color. Kalau kita tengok design kita ni, color ada berapa? Dekat logo sekolah ada warna kuning, baju, baju apa? Baju apa tu? Perasmi. Oh, saya terlupa tulis nama perasmi ya. Eh? Ha nasi baik saya perasan. Okey, jadi saya tambah tambah uh, uh, tambah tulisan eh jangan risau kita copy ni je eh. Dirasmikan oleh, terlupa pula nak letak dirasmikan oleh. Contoh dirasmikan oleh siapa? Biasa guru besar kan. Ha letaklah nama guru besar Tuan Haji Ali bin Daud contoh. Okey, dia dah macam oh berserabut. Okey, jangan risau. Kita edit dia. Nampak tak saya buat ni? Saya tarik, kecilkan Eh? Atau kalau rakan-rakan tak suka tarik-tarik uh, tarik -tarik tu, rakan-rakan klik pada tulisan. Uh, highlight pada tulisan. Ni nampak tak ada tanda tambah ni? Ha, klik ni tapi lambat saya tak suka cara ni lambat nak cepat tarik eh ah, nak tengok lagi satu trik saya ajar okey nak dia boleh susun sebaris eh ah, jari sebelah kiri klik shift Lepas tu mouse klik pada tulisan okey nampak tak saya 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 tekan shift dia dah tiga benda ni kat sini ada position position ni kita nak bagi dia sebaris Horizontally ke vertically? Uh, kita nak horizontally. Okay. Okay, dia dah macam tak tak uh, susun tu. Try lagi eh. Position ni. Uh, left left alignment. Dia macam tak sama kan? Okay, ha, nampak? Dia dah sama dah. Trick dia dekat sini eh. Dekat titik tiga ni, more ni tekan. Position. Eh? Kanva boleh tolong susunkan untuk rakan-rakan susun. Susun ikut alignment. Tadi saya ada ajar kan prinsip alignment. Mesti make sure alignment sama. Alignment tadi saya pakai sebelah kiri. Left alignment ni. Okey jadi dekat bahagian ni dah boleh adjust. Nampak? Okey. Ah uh, Tulisan ni boleh kena group eh. Boleh digroupkan. Right click boleh group. Jadi kalau rakan-rakan ubah tarik ni nampak tak dia bergerak sekali. Uh, kalau tak nak group, right click, ungroup Okay, dah siap Oh, nama salah je uh, Ingat, prinsip keberapa tadi saya ajar Design kita mesti ada contrast Jadi, uh, tulisan nama perasmi tu Besarlah sikit kan yeah, Kita besarkan sikit weight dia, kita besarkan Ketebalan dia, kita besarkan Kalau susah, rakan-rakan uh, kena bersabarlah Uh, uh, bagi dia besar sikit. Uh, Baru lah cantik design kita. Tak kat situ. Okay ingat eh. Uh, dekat sini nampak tak? Margin ni. Danger zone ni jangan masuk. Danger zone ni jangan ada benda. Make sure betul-betul kat dalam eh. Uh, danger zone ni biasa kita tak boleh kacau. Eh? Kita jangan kacau kita comel cantik-cantikkan resize kecil-kecilkan okey dah siap okey trick nak download eh cara nak download saya ajar eh tengok eh share download kita boleh hantar kedai dalam dua bentuk PNG boleh PDF pun boleh eh? tapi saya suka uh, sebagai PDF nah, saya kena ubah PDF Okay. Uh, kalau rakan-rakan klik je download. Tapi ada yang nak bentuk PNG pun boleh juga. Ni eh, gerakkan ni kepada maksimum. Nampak tak? Size ni buat maksimum. Ha, uh, dekat ni. Dah kita download. Uh, jadi kita hantar kedai. Dapatlah banner 6 darab 3. 6 kaki darab 3 kaki. Dah siap. Berapa minit saya buat ni? Syazwan. Ha, tak sampai satu jam dah siap banner Tak payah upah U Kalau upah satu design RM50 Tak silap saya lah Itu pun Tengok pada kedai lah Kadang-kadang mahal lagi Okay kita tunggu dia download dah siap Okay Gambar banner ni boleh kita jadikan video eh Ha, nanti saya ajar. Sekejap lagi kita nak buat video. Ha, jam dah sembilan ha, setengah. kita ada masa setengah jam untuk buat video. Eh? Ha? Secepat betul masa mencemburui. Eh? Kalau tak sempat nanti kita kita buat sesi seterusnya lah minta uh, pihak UPSI tambah sesi kita. Okey dah siap kita punya satu design. Okey tak? Saya baca komen sikit eh. Gambar dalam elemen memang tak pecah ke masa printing. Gambar dalam elemen. Eh. Gambar dalam elemen ke dalam Canva insyaAllah tak pecah. Sebab apa gambar. Uh, okay. Okey. Yang penting kalau nak tak nak bagi pecah masa save tu. Eh. Masa save tu rakan-rakan dah tinggikan kan dia punya size tu. Uh, kalau kita tinggikan size dia tu, maksudnya kita tinggikan lagi resolusi gambar yang kita guna eh, dalam desain kita Nampak tak masa saya nak download ni pun lama Kenapa lama? Sebab resolusi gambar tu tinggi jadi download tu akan ambil masa yang agak lama lah sebab uh, gambar tu berkualiti jadi kita download pun mesti takes time kan sebab size dia besar uh, Jadi make sure internet cikgu-cikgu powerful okay Ah, okay. Nampak tu? Lama dia loading nak bagi download tu. Dah siap satu banner. Okay. Kalau rakan-rakan rasa nak jadikan dia video, senang je. Nampak tak button animate ni? Eh? Saya masuk pada sesi seterusnya, sesi buat video. Ah, sekarang saya ada banner larian merentas desa. Saya nak jadikan dia video. Okey, apa yang saya selalu buat, saya selalu saya selalu make a copy dulu eh. Saya buat copy, banner satu file, video satu file. So saya saya buat asing-asing. Saya buat macam ni, file. Saya klik make a copy. Saya duplicate eh template banner tadi sebagai uh, nak jadikan dia video pula. Uh, senang je eh. Tengok eh rakan-rakan tulisan ni rakan-rakan klik nampak tak ada ikon animate kat sini klik tulisan ni boleh di animatekan dalam bentuk yang rakan-rakan suka nak nak terbang dari mana ke mana ha. okey ataupun nak bagi dia bounce ah ha, yang ni ikut sesedap rasa ikut suka ikut ikutlah rakan-rakan nak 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 tu kalau kalau tak rajin, kalau tak nak buat uh, animation ni satu persatu, tak cukup masa nak buat. Okey, kita buat macam ni eh. Klik dekat gambar animate, dia ada perkataan page animation. Dia satu slide dia akan uh, nampak tak? Page animation, dia akan buat animasi untuk satu slide ni. Tapi kalau kita highlight satu persatu contoh macam ni uh, dekat nama perasmi ni saya animate satu-satu kan uh, dia akan buat satu-satu nak tengok hasil dia kita klik pada view video okey okey nak masuk lagu kalau kalau lari lagu apa okey klik pada audio kat sini Nampak tak sebelah kiri ni ada perkataan audio. Uh, uh, okay. Biasa uh, lagu apa eh? Countdown. Try lah. Kalau rakan-rakan ada lagu-lagu tu okay. Try tengok ni lagu apa. Nah, lagu yang ada yang saya ambil the proposal ni masukkan dalam video. Tapi video tu jadi Kalau rakan-rakan nak panjang sikit dia punya apa durasi tu rakan-rakan resize dia kepada template video kat sini eh klik resize kita dah masuk part video dah ni eh Syazwan kita boleh uh, switch dia kepada template video so template banner tadi kita dah nak buat video So saya terus masuk eh lepas design banner saya nak buat video pula. Okey. Saya tarik dia panjang sikit. Hmm. Ni panjang. Saya nak nak letak atau cara majlis eh. Saya saya uh, ni template video ni sebelah tanda tambah ni ialah transition iaitu cara macam mana video tadi tu nak bertukar eh transition dia. Uh, sebelah ni adalah slide kedua Eh contoh saya nak letak atur cara Ni saya saya letak uh, Lebih kurang je lah eh Saya tak letak detail eh sebab Masa mencemburui Okay Okay nampak uh, Design kita ni Kita uh, tulisan ni terlalu Rapat eh ingat tadi saya ajar Klik pada Highlight pada tulisan klik pada ni spacing spacing letter spacing nampak tak dia dah ber, dah dah jadi jarak eh ha. line spacing ni jarakkan okey atau cara akan akan letaklah atau cara kat sini eh oh merah sangat tak suka merah ah ha, tukar bagi light color font tukar kat sini warna dia ha ni kalau-kalau kena try and error eh kalau saya nak tunjuk semua masa tak cukup ni saya saya nak tunjuk yang basic ya eh. element kalau kita nak letak gambar lagi kita letak gambar running kalau nak gambar yang ada animated eh saya bagi clue eh perkataan uh, element tu kita letak perkataan animated animated running man Hmm. Kita dapat gambar animasi yang berlari yang yang ada gerak-gerak. Ha, ni kita boleh ambil star ni nak bagi cantik video kita. Elemen yang ada boleh cantikkan video kita, kita boleh letak. Ha, Elemen star, sparkle animation pun boleh ambil nak bagi ada Serilah Video kita tu ada seri sikit Bila ada elemen-elemen ni Okay Nampak tak? Saya dah buat Slide kedua. Okay saya nak tambah Lagi template video ni kepada Template seterusnya eh. Klik design Cari template lain eh. Template Template apa uh, Okay And Uh, kita letaklah gambar ni ya. Contoh nak letak. Okey template ni kalau rakan-rakan tukar kepada template video. Rakan-rakan perasan tak dia ada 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 music eh di situ eh. Sebenarnya kita boleh uh, splitkan page tu. Oh sorry. Kita boleh ubah audio dia tu kat sini. Kita boleh mainkan tapi uh, saya takut online tak berapa ni dia sama lebih kurang macam design eh kalau saya salah ni Sekejap, eh uh, kita boleh buat macam design tadi kita nak tambah apa kat sini jadual dan sebagainya eh uh, apa biasa kita letak apa eh uh, map kan untuk lari contoh betul larian merentah desa tu kalau kita letak video tu cantiklah sikit eh tengok saya preview eh dah siap satu video um tak susah eh Cuba-cuba. Okay, so kita nak download, tekan share. Tekan download. Untuk video, pastikan rakan-rakan ambil MP4 video ni. Eh? Klik download. Ha, so, video tadi kita dah download. Okay tak Syazwan? Ada soalan tak? Puan kalau hasilkan banner 10 kaki kali 10 kaki, Memang tak boleh. Okey. Uh, kalau lebih besar daripada enam kaki darab tiga kaki, uh, boleh pakai actual size, cikgu. Uh, dia kena masa safe tadi. Uh, saya menjawab soalan cikgu Saharia. Eh? Uh, semasa cikgu safe tadi, cikgu kena bagi maksimum, ah uh, darab tiga. Eh? Jadi kena buat calculation sikitlah. lah. Uh, jadi 10 kaki kali 12 Tadi berapa? Kalau besar sangat uh, tak boleh Canva dia ada limitasi eh? Dia kalau terlalu besar memang kena pakai photoshop Paling besar dia boleh 6 kaki darab 3 kaki je eh? Itu pun uh, kena masa save tu kena ikut yang teknik yang saya ajar tadi Kalau cikgu tak ikut nanti gambar tu pecah Ah, uh, cik, terima kasih Cikgu Teh tolong jawabkan Apakah pakar banner kita ada bantu kita eh, Cikgu Syazwan dalam webinar hari ini. Dia tolong jawabkan soalan tu. Ah, uh, jadi ah, uh, saya ah, uh, tadi saya dah buat satu video eh. Jadi ingat eh untuk buat video kita mesti tahu tema, audience, kita ada storyboard. Jadi macam tadi saya kelang kabut buat. Saya tak ada perancangan. Jadi untuk buat video, Nasihat saya untuk cikgu-cikgu, cikgu mesti merancang untuk buat video tu. Maksudnya cikgu kena tahu, cikgu uh, video tu mula-mula uh, cikgu nak keluar gambar apa. Kena ada buat macam uh, storyboard lah, conteng-conteng dekat kertas. Kena sediakan template dia dalam uh, Canva presentation, uh, baru boleh jadikan dia video. Tak boleh main redah ya. eh. Kita nak buat benda yang cantik kita mesti ada planning, planning eh. Kita kena buat storyboard iaitu jalan cerita tu kita kena rangka. Untuk music uh, nampak tak slide ni Syazwan? Uh, untuk music kita pe perlu gunakan gambar yang uh, bebas copyright eh. Untuk rakan-rakan yang ada channel YouTube, rakan-rakan kena pastikan video yang rakan-rakan guna tu menggunakan lagu yang bebas copyright. Eh kalau tak rakan-rakan nanti boleh kena saman ataupun rakan-rakan tak dapat nak monetize. Uh, uh, YouTube uh, kalau kita punya uh, hours penonton yang menonton kita dia kita boleh dapat bayaran ya. Jadi kalau cikgu guna lagu-lagu yang ada copyright, cikgu tidak layak untuk dapat Uh, wang yang daripada pihak YouTube tu Jadi saya nasihatkan Untuk golongan pendidik Nak buat video uh, Kalau untuk uh, dalam tujuan dalaman Bukan untuk public dekat YouTube Kita bolehlah pakai Lagu uh, uh, yang Copyright, tapi kalau untuk pub, uh, Publish di YouTube Mesti Lagu yang Bebas copyright, iaitu Non-copyright song Make sure benda tu Kemudian kita kena tahu tema kita. Kita kena guna berapa warna tadi kan? Eh? kita boleh pakai tiga warna. Eh, lima warna. Tapi kalau kurang lagi baik. Eh? Tadi tiga warna saya kata font tiga jenis je. Eh? Jangan banyak-banyak. Berserabut nanti. Ha, dan design kita mesti konsisten. Okey. Saya ada satu contoh uh, video persaraan. Ah uh, ni video santai. Tadi kita dah buat ah uh, banner eh B banner benda benda formal betul. Ah uh, biasa kita buat video ni selalu kita nak buat video yang santai-santai, Vi video birthday uh, uh, mak kita, uh, ahli keluarga kita, uh, anak, suami. Kita biasa kita kena tahu macam mana uh, cara kita nak uh, buat video tu eh. Saya akan tunjukkan trik dia kat sini. Sebentar lagi saya demo. Okay, saya tunjuk eh. Okay. Saya tutup dulu. Saya punya browser ni banyak sangat ni. Eh? Okay, saya bagi tips kat cikgu-cikgu. Cikgu, -cikgu. cikgu uh, untuk buat video eh. Type kat sini video. Cikgu jangan guna template presentation eh. Cikgu guna template video eh? untuk cikgu buat Uh, kalau saya tadi saya nak buat uh, video persa uh, okey video persaraan saya pakai gambar saya ambil lah satu contoh eh. persaraan takkan nak pakai gambar sekolah kan <laughs> kita pakailah uh, gambar nature eh. kita ambil video-video yang ada gambar-gambar apa video-video nature kita pilih beberapa beberapa template yang macam tenang je kalau nak buat buat apa video kawan-kawan kita nak bersara tu kan kita ambil template tetapkan satu tema saya nak ambil tema nature okey saya klik dekat tambah cari template nature tu jadi sekarang kalau rakan-rakan perasan saya ada berapa video di sini. Eh saya ada berapa template eh. Saya ada satu, dua, tiga. Video pertama durasi dia kalau tak cukup besar saya boleh besarkan kat sini. Gambar dia. Ni eh nampak tak sepuluh saat. Kita nak view boleh tekan view kat sini eh. Maksudnya Video ni berjalan 10 saat. Kalau video seterusnya 15 saat. Jadi gambar video tadi tu sebenarnya kita boleh trim dia punya song. Saya tu kat sini ya. Eh. Macam video ni dia agak macam rumit sikit je. Eh. Slide. Okay, kat sini kita boleh adjust. Uh, kita nak trim music tadi 10 saat tu kita nak dari mana? Uh, kita boleh ubah kat situ. Jadi tulisan ni kita boleh ubah lah. Majlis persaraan akan kita kita letaklah gambar. Okay. Uh, kalau letak gambar tajuk mesti kena ada gambar orang kan betul okey kita pakai frame eh rakan, rakan klik kat sini frame frame ah uh, ambil mana-mana frame so uh, uh, biasa kita pakai nak letak frame gambar cantik oval ah eh. oval frame Yes, oval frame takde eh okey okey template frame ni ada banyak kira okay, kerakan scroll kat bawah. Ni see all. So ada banyak template. Okay, kita ambil yang over. Tak jumpa pula over. Okay, ha, ambil yang macam ni lah. Jadi gambar tu macam panjang sikit lah. Boleh kita letak gambar tu. Okay, kemudian kita nak letak gambar kawan kita yang besar tu. Kita upload. Ah, ha, saya letak uh, gambar saya ada gambar ni tak okey saya tak ada gambar ni okey saya letak gambar elemen elemen saya ambil business woman Rakan-rakan jangan ikut macam saya eh. Rakan-rakan ambil gambar kawan sendirilah. Saya sebab saya saya tak nak guna gambar saya, saya pakai gambar yang ada dekat Canva ni. Rakan-rakan klik upload. Cari dekat folder mana yang rakan-rakan simpan gambar kawan tu. Ha? Kat, kat desktop ke, dekat dokumen ke, dekat download ke eh. Cari. Ha, tapi yang saya buat ni sebab saya tak nak pakai gambar saya, saya nak uh, pakai gambar sampel. Okay ingat eh tadi cara nak hilangkan background tapi kalau untuk ada frame ni kita tak payah hilangkan background kita masuk je dalam tu. Ha kan dah ada cantik. Okay kemudian kita pergi pada slide kedua kita letaklah dia punya biodata. Biodata rakan kita anak besar tu. Sejarah perkhidmatan kita edit lah macam biasa. Ingat eh kat sini kita kena main dengan kontra dan juga kontras. Sekarang background dia warna biru. Eh uh, tak nampak tulisan ni kena kita ubahlah warna. Kita, kita bagi jenis tulisan yang tebal sikit eh. Uh, tarik besar. Nampak tak saya besarkan tulisan cepat. Tarik kecilkan besarkan. Okay. Terlebih, biodata. Okay. Kemudian kita masuk nak masukkan tulisan tekan teks. ah masukkan tulisan kat sini. Contoh dia lahir di mana-mana contoh. Ah, saya tak taip lah semua. Saya lebih kurang je. Okey sekarang tulisan ni tak nampak terus. Kita tukar dia warna putih. Kita cari tulisan yang tebal sikit. Bagi nampak. Ah, main dekat sini. Line spacing, letter spacing. Okay. Okay, adjust Okay, alamak tak cantik Saya nak letak gambar, elemen-elemen Pilih elemen yang bagi menarik Contoh macam splash Dekat all ni, tekan splash uh, Tekan animated splash eh? Animated splash So, video tadi tu Ada Icon-icon macam ni lah. Ada ha, star ni. Ha, so cantik lah kita punya video tu. Letaklah apa. Ni, ni, ni sebenarnya dia punya orang kata kalau nak buat video dia punya kalau kita perempuan, kita pakai alat makeup kan. Kalau untuk video, kita nak hias kita punya video tu, kita pakai elemen. Eh? Kita cari je apa yang kita nak masukkan. Animated flower ke Animated rose macam-macam ada ha, Try cari kat sini Nanti video rakan-rakan tu Boleh akan jadi nampak lebih menarik ha, Ni saya buat cepat sebab masa kita Macam tak berapa ada Nak buat cantik-cantik Ha, Raka-raka edit lah letaklah gambar Okay seterusnya letak Nak tambah apa lagi kat sini Nak tambah Elemen lain ataupun nak tambah logo Sekolah boleh tak ada masalah Upload Cari logo sekolah Letak logo sekolah Tapi kalau background logo sekolah ni Dia dah pakai PNG style Macam ni rakan-rakan layer dengan ni uh, box putih ke eh? white box right dekat situ white box white box hmm, jadi logo tu tak adalah tenggelam Okay, eh? send to back, send to back dekat uh, bila kita buat editing video dekat image kita kita boleh bagi command dekat dia kita nak dia send to back ke send to front kat sini eh nampak tak saya buat lagi sekali saya buat ni frame saya frame uh, apa box bulat ni box bulat ni saya boleh bagi command dekat dia nak kat depan atau nak kat belakang Rakan-rakan kena adjust lah sendiri. Ha, kalau box tu mengganggu, rakan-rakan alihkan dia dulu. Ha, dia boleh ada kat atas, boleh ada kat belakang. Hmm. Boleh ubah warna. Eh. Biasa kita akan ada pink kan. Uh, ha, macam tu. Lepas tu susun balik, cantik-cantikkan. Uh, tadi saya, misi saya nak letak logo sekolah kan. Uh, saya dah terlupa dah misi saya. Okey, minta maaf. Okey, uh, so biarkan white lah. Jadi logo ni uh, cantik molek lah ada kat situ kan. Okey. Uh, ni kakak-kakak kena kreatif lah. Eh? Masa editing video ni memang kena bersabar dan kena ada idea. Kalau kita tak ada idea, kita cat, tengok dekat YouTube. Kita tiru video-video yang pernah dihasilkan dalam YouTube. Ha? Kita buat kaedah tiru ha, dia punya spacing ni nampak tak jarak sangat, tak cantik. Ha, kita adjust. Ha, lepas tu nak tambah ikon. Biasa uh, majlis persaraan mesti ada tarikh kan. Kita letak ikon kalender. Uh, ha, kita Uh, insert text, letak dia punya date, berapa hari bulan. Uh, ha, contoh, uh, 2 Februari 2023. Jadi, uh, tarik, misalkan. Lepas tu kalau tulisan ni rakan-rakan nak animate kan, klik animate, uh, dia akan ada efek. Eh, nampak tak? Ha, kita cantikkan lah. Okay, biasa ada uh, location. Macam tadi jugalah. Ha, kita pakai yang ni pula. Ha? Okay, saya buat nak cepat. So, saya tak boleh lama-lama. Masa tak cukup nanti. Saya ingat terlebih masa. Rupanya masa tak cukup. Ya. Okay. Hotel, contoh hotel ABC. KBS lah contoh. Hmm, kita buat majlis misalnya dekat hotel. Okey masuk nak ma nak masukkan audio. Rakan-rakan klik dekat sini. Audio. Audio. Ha, cari lagu yang sesuaian. Kalau rakan-rakan nak masukkan lagu yang ambil uh, dekat YouTube pun boleh. Rakan-rakan eh? download daripada YouTube. Ha? Lepas tu boleh masukkan. Eh? klik upload cari lagu tu simpan kat mana eh saya bagi contoh saya ada lagu apa dalam PC saya ni saya tengok saya ada lagu apa saya macam saya tak save lah okey ah uh, rakan-rakan download ah uh, masukkan saya tak tak adalah so saya ambil je lah audio dalam Canva ni yang element happy tadi happy ah uh, lagu piano Okay, saya masukkan. Okay. Dekat sini, kakak akan tengok music tu akan keluar dekat bawah. Kita boleh tukar-tukar lagu. Tak nak satu lagu tu sampai habis. Kita boleh trim eh. Klik dekat audio ni. Klik kanan. Split. Lepas tu yang ni delete. Kita masuk lagu lain dekat slide kedua kita masuk lagu lain. Tarik dia punya uh, ni kita masukkan pada slide kedua. Ha, jadi lagu ni akan masuk pada nampak tak timeline dia. Eh? Pada slide pertama lagu lain, slide kedua lagu lain. Lepas tu tadi kita ada tiga slide kan? Kita right click sini trim. Split Kita trim Masuk lagu lain ha, Macam tu lah uh, Okay Saya masuk lagu ke okay. Salah, salah kan? Saya tersalah. Okay, saya masukkan dia terlalu lambat. So, saya delete. Tekan button delete je. Ha, dia hilang. Kesa ni kena gerak dulu. Kalau nak edit video dalam template ketiga kusa ni kena gerak dulu eh gerakkan sampai kat mana kita nak letak lagu make sure kita add tempat yang betul okey dah dah. Okay. Dah, dah dah okey dah sekarang okey saya nak display saya nak tengok demo Ha, ni contohlah. Tapi tak cantik apa benda depan ni. Okay, saya, so <laughs> saya edit dulu. Sebab buat nak cepat kan. Dia macam tak senonoh sangat. Ha, okay, kita elokkan kan. Okay, template ni. Dia macam layer banyak ni. Kita gerakkan layer buang dulu ni. Okay, dia naikkan. So balik. kira okay, rakan-rakan boleh preview kat sini pun boleh. Ha. Okay, silakan tengok macam mana hasil dia. Ha, boleh lah, tu eh. Okay. Ni template pertama, kedua saya dah letak bunga-bunga Uh, Star-star blinking-blinking tu Nak bagi cantik saya punya tu Lepas tu nanti rakan-rakan tambah lah uh, Dia apa anak dia berapa orang Keluarga apa semua Dah siap masukkan uh, lagu Download sebagai MP4 Ni MP4 Download Okay Syazwan Uh, rasa saya, saya dah cover semua. <laughs> okay, saya minta maaf eh, macam agak kelangkabut dah last tu sebab masa mencemburui. Kita buka pada sesi soal jawab. Chazwan. Uh, sementara tunggu moderator, kita uh, take, minta feedback sikit eh, cikgu. Ada ada soalan lagi tak daripada rakan-rakan tu sebab nampak ada yang pakar-pakar rakan saya tu dah tolong jawabkan. Terima kasih lah cikgu Laili, cikgu Syed, cikgu Teh tolong jawabkan. Uh, ]kan. ha, Tak lah. ada soalan pun je just feedback eh. Ha. Oh okay. Rakan-rakan uh, kalau free eh, bolehlah baca eh, rujukan yang saya uh, nyatakan di sini sangat penting. Eh. Okey dan saya nak minta sikit maklumat. Uh, jap ha. jap cik. Ada satu. Ada. Apa dia? Apa. Uh, adakah kita boleh guna elemen yang ada dalam Canva untuk edit atau kita boleh bawa elemen lain untuk masuk dalam video? Elemen tu macam gambar ke, tulisan ke sebagainya. Boleh. Contoh boleh. kita uh, boleh kita ada uh, uh, contoh kita ada contoh jumpa mana mana uh, gambar dah, uh, yang kita ambil sendiri ataupun kita edit gambar tu kita boleh import masuk dalam Canva eh. cara dia yang tadi saya tunjuk tadi ya eh. uh, saya ulang balik cara dia dekat upload upload ni sebenarnya kita boleh benda Tiga benda kita boleh upload Shazwan. Nampak tak dekat situ? Image, kedua video dan yang ketiga lagu iaitu audio. Nampak Jadi nampak. kita boleh ambil daripada luar, daripada komputer kita, eh. Kita boleh upload tiga benda eh, ingat. Kita boleh upload gambar, kita boleh up, upload video. Contoh kita ada a uh, klip-klip a uh, apa? eh uh, pesara acara kita pada tahun contoh 10 tahun lepas ah ha, kita masukkanlah klip-klip video daripada yang lama-lama tu masukkan. Kemudian kita boleh masukkan lagu eh. Lagu dalam Canva pun ada banyak. Kita search je dekat sini. Ni ada button oh. search, instrumental ada. Kita boleh uh, buat carian untuk lagu, dia ada kat sini eh. Jangan risau eh, untuk uh, para YouTuber Uh, ada lagu free non-copyright dalam Canva. Ni ada. Boleh klik dekat free ni. Uh, dia akan filter untuk kita. Eh? Itu trik dia lah. Uh, saya bagi tips lah untuk rakan-rakan yang ada YouTube. Boleh filter. Education song, klik dekat sini. Filter akan keluar audio-audio uh, yang bebas copyright. Jadi uh, kalau masuk YouTube tak kena tindakan lah. Saya menjawab tak soalan? Saya <laughs> yeah, <I> harap soalan <laughs> jawapan yang diberikan kepada puan-puan tu dapat menjawab soalan yang... Ha, Jadi kita Tentang boleh itu. masukkan image, tulisan. Contoh uh, tul, uh, tulisan yang kita download daripada Dafon, kita boleh masukkan. Tapi uh, mungkin rakan-rakan uh, boleh search dekat YouTube lah caranya sebab saya tak tak jarang guna sebab dalam Canva dah ada banyak eh kan? saya tak up, tak import lagi dalam ni dah ada banyak dah dah terlalu banyak so saya guna mana yang ada Okay jadi saya ucapkan uh, ribuan terima kasih rasa saya uh, saya mohon maaf jika tak dapat nak cover banyak untuk video sebab masa mencemburui jadi untuk yang uh, menghadiri sesi webinar saya untuk hari ini Ataupun mungkin nanti kita tengok YouTube ni uh, Boleh kemukakan sedikit feedback Ataupun cadangan lah untuk saya perbaiki Saya punya pembentangan dan juga tutorial saya pada malam ini Saya ucapkan uh, terima kasih pada maklum balas rakan-rakan Dan akhir sekali saya apa ingin menjemput rakan-rakan untuk uh, join channel Telegram saya iaitu koleksi buku program Cikgu Diana. Rakan-rakan uh, bol boleh uh, apa dapatkan template-template Canva -template yang saya kongsikan di situ. Dan juga saya nak ucapkan terima kasih kepada pihak UPSI dan juga uh, khususnya kepada yang berusaha Dr. Nur Fadila binti Kasim. Pensyarah kanan di Fakulti Sains Sukan dan Kejurulatihan UPSI, Encik Farizul Atir bin Muhammad Ramli, pensyarah di Fakulti Sains Sukan dan Kejurulatihan UPSI. Moderator kita Encik Sazwan bin Ayob. Terima kasih AJK teknikal, pihak NCER Malaysia, Yayasan Petronas, Empower NCR Academic Perak dan uh, Universiti pendidikan Sultan Idris khususnya. Terima kasih kerana menjemput saya. Saya mohon maaf jika uh, terdapat kekurangan dalam penyampaian saya untuk webinar malam ni. Moga ada peluang untuk saya bekerjasama lagi dengan pihak UPSI. Terima kasih. Okey baiklah. Terima kasih kepada Puan Diana. Saya tak boleh nak ungkapkan apa memang satu Uh, orang cakap apa ilmu tak masuk kat apa yang 3 jamlah. Eh? <laughs> <laughs> saya saya aspect saya lebih masa rupanya saya tak cukup masa. Tak <laughs> okey. Tapi bagi saya apa yang perkongsian yang diberikan oleh puan memang jauh yang kita harapkanlah. Memang hmm, memang mudah-mudahan dapat membantu cikgu-cikgu. Ah -cikgu. uh, memang saya saya pun tengok ya Allah. Benda ni mudah setakat <laughs> ni nak saya medium kat mana yang kita nak edit kat hmm, mana benda. je. Tapi hmm. sekarang ada satu medium yang kita boleh edit, kita boleh uh, buat video kat situ, kita boleh buat slide kat situ, kita boleh buat bunting macam-macam Daripada banner boleh terus ke video. Resize yeah. je. Tak ada masalah. Uh -huh. Ya. Yeah, memang kalau masalah. tak guna memang sangat rugi. Itu je yang saya nak cakap lah uh, kalau macam tu yeah, yang, yang untuk minggu lepas kita dah bagi tahu macam mana a uh, kita nak dapat awak ah, kata apa a uh, hmm. nak dapatkan Canva education a uh, so ah, harap lah. sebelum ni awak dapatlah awak-awak semua yang dalam ni tuan-tuan hadirin uh, semua a uh, okey itu saya cakap juta terima kasih sekali lagi kepada puan Diana atas pengurusan nah, sama-sama terima kasih uh, yang hadir pada malam ni rakan baik saya cikgu Laili, cikgu Syer cikgu Gan Ah uh, cikgu Siti uh, ada ramai yang saya kenal ni eh. join. Terima kasih banyak bagi support. Terima bagi kasih support. pihak UPSI NCAR eh kerana menjemput saya pengalaman yang cukup bermakna untuk lah. Terima kasih. Okey baik. Okeylah poin ah uh, kalau begitu uh, sesi soal, soal jawab pun dah dah selesai. Tak ada soalan lagi ke? Eh. Dah go nah, through eh. Cik, dah. dah dah go through dah. Semua dah selesai. Alhamdulillah. Dah. So, punya tak apa nanti uh, kalau ada soalan rakan-rakan uh, boleh join uh, apa group pamphlet dan buku program yang saya nanti saya sharekan slide saya boleh je tanya bila-bila masa insyaallah kalau saya boleh bantu saya kalau saya tak tahu saya cakap tak tahu <laughs> kalau saya uh -huh. boleh bantu insyaallah saya akan bagi apa guidance Uh, okay. Sebenarnya Canva ni kita boleh collaborate eh? Contoh macam Syazwan ada presentation Nak buat sama-sama dengan saya Kita uh... boleh collaborate Mungkin the next session kita boleh buat Okay satu benda yang menarik <laughs> <laughs> <Okay>. Saya pun <laughs> orang kata apa tak lah Orang cakap apa benda yang orang kata benda ni Saya tak familiar lagi tak orang kata apa selalu tak tak apa. Uh, Tapi uh, kalau uh, tengok pandangan pertama, apa pandangan Syazwan? Mudah uh, tak? Eh, kan, eh, ya Allah. Orang kata <laughs> rugi mudah rasa sangat. Rugi. Uh, mudah sangat. <laughs> kalau nak dikomparekan dengan Adobe Photoshop, ah Canva lah. Ya, dia. Ya. Uh, Canva. Sebab banyak template yang kita boleh gunakan dalam tu. Hmm. So kita dapat uh, mudahkan kerja kita lagi lah sebenarnya. Hmm, saya nak tambah sikit boleh cik syazwan boleh, dan boleh, untuk pengetahuan uh, untuk pengetahuan semua yang uh, uh, apa uh, founder untuk Canva ni uh, apa puan uh, Melanie Perkins dia merupakan seorang guru dan asalnya memang memang tak tahu Photoshop dan AI dia rasa susah sangat nak belajar benda tu that's why dia ambil inisiatif dengan husband dia dia buat Canva ni dan dia jadikan company dia dan dia dah bergelar bilioner lah sebab Canva ni dah dah apa establish dan telah terkenal di seluruh negara. Ha, dia dulu asalnya cikgu jadi mungkin dekat sini cikgu-cikgu yang ramai ni boleh jadi pakar-pakar designer lepas ni saya dah sebarkan ilmu ni mungkin boleh buat design untuk orang eh. Satu betul, design betul, betul. ambil murah-murah RM10 pun jadilah kan. Ha, ha, betul betul. Uh, banyak saya kalau dah ajar, uh, saya dah ajar dah prinsip untuk asas designer tu <laughs> kalau web yang saya masuk tu semua pakar-pakar designer tu uh, jadi ilmu tu saya dah sampaikan dah insyaAllah dan hmm. saya pun sendiri uh, banyak belajar uh, sebab webinar ni. Terima kasih eh, Cik Syazwan dan Pak <laughs> pihak Uksi. <laughs> nah, kalau Uksi, saya rasa janggal bila duduk dengan orang hebat kan. So saya oh, rasa, saya pun uh, banyak so, juga belajar eh. Dah saya cikgu Teh tu pakar banner tu. <laughs> cikgu so cikgu, cikgu Teh Hamiza. sekolah dia penuh dengan banner Canva. Saya satu hari cik, nanti dia dia saya nak soalan tu hinderi uh, ada juga ada dia. Dia tolong jawab, jawab soalan saya nampak Ada uh, juga tadi. Uh, <laughs> saya pun baru nak cari queue pun nak masuk tapi dia dah jawabkanlah. Uh, ha so uh, betul. So, uh, kadang -kadang. Sebab rugi kalau tak guna. Uh, kalau tak apa kalau itu saja saya rasa saya a untuk closing ajalah a saya rasa terima kasih kepada pihak UC Pendidikan Street ataupun Answer Empower Answer dan Yayasan Petronas dan tidak lupakan juga kepada barisan peserta yang had turut hadir pada malam ini dan a uh, AJK AJK Syarah ada yang boleh uh, berkenalanlah dengan saya insyaallah kita boleh bekerjasama buat slide sama-sama InsyaAllah boleh ha, kalau ada rezeki ada ni mesti ada. Ha, sekarang hmm, ada. Tiba-tiba saya nak baca pantut jika ada semua dan boleh jumpa main. Oh. Ha, InsyaAllah kita berjumpa lagi. Ya nah, Alhamdulillah. Terima Mudah-mudahan. Pada Allah yang daripada hmm. kemahan diri saya menghendiri uh, program pada malam ni lah. Itu sahaja daripada ah, ya. saya. Puan, terima kasih banyak-banyak. Terima kasih saya. Encik okay. Shazwan kerana salam saya pada Puan, uh, Dr. Fad dan juga Encik Atir. Terima kasih okay. uh, JK Teknikal. Terima kasih sebab okay. saya fokus bentang ya hari ini. <laughs> <laughs> teknikal semua dah ada. Okay. Okay. Terima kasih okay. banyak. Jumpa lagi. Terima kasih semua yang hadir pada sesi webinar saya. Mungkin yang tengok rakaman ke. Terima kasih. Eh. Uh, moga perkongsian saya ni uh, Dapat memberi manfaat Pada semua. Boleh share design lah Lepas ni dengan saya Kadang-kadang uh, mungkin idea-idea dia baik. Orang uh, kata apa idea daripada Viewer ni kadang-kadang hmm. kita boleh Orang uh, kata hmm. jadikan template hmm. ke apa kan so. Betul. Sebab tu saya nak feedback tu Sebab saya nak tahu mereka dah Cuba ke belum. Mereka nak Saya nak tahu dia orang cakap Senang ke, ke susah ke <laughs> Nak tahulah uh. feedback kan Bila kita buat webinar ni Hmm. Okey. Itu saja dah puan. Terjumpa lagi tu. apa? uh, Okey. Terima In kasih semua. Assalamualaikum. Dan selamat salam. malam. Jumpa lagi.